Bertemu kembali hujan berterusan sejak dua hari lalu menjadikan Dungun daerah pertama dilanda banjir di Terengganu. Setakat ini, satu pusat pemindahan telah dibuka dengan 40 mangsa banjir membabitkan 12 keluarga telah dipindahkan ke Dewan Sivik Kampung Seberang Pintasan. Kesemua mangsa mula dipindahkan kira-kira jam 11 pagi tadi berikutan air mula memasuki kediaman mereka sedalam 0.5 meter. Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Banjir Daerah Dungun, Osman Bakar berkata, hujan yang berterusan serta sistem pengairan yang kurang sempurna dipercayai antara punca berlakunya banjir di kawasan itu. Punca banjir dia banjir terpatah, maknanya laluan air dia kurang lancar disebabkan sistem paparitan tidak sempurna. Okay. Itu bergantung pada hujan, hujan yang turun. Kiranya hujan tak runyai-runyai, mungkin 2 hari atau 3 hari akan pulih. Antara kampung yang terjejas ialah di Kampung Kubang Putat dan Kampung Temyang. Antara kampung yang terjejas ialah di Kampung Kubang Putat dan Kampung Temyang.